Perang teknologi antara syarikat telekomunikasi China Huawei dan Amerika Syarikat membimbangkan banyak pihak. Yang terbaru, Huawei menerima tamparan apabila Google melarang mereka daripada memiliki akses bagi proses kemaskini sistem operasi Android. Wartawan Vimala Kasturi Verasami mendapatkan pandangan wakil industri ICT tempatan berhubung isu tersebut. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyatakan kerajaan akan terus menggunakan perkhidmatan syarikat gergasi China iaitu Huawei bagi mempelajari kemajuan teknologi kerana produk mereka jauh lebih baik berbanding telefon bimbit lain terutamanya dari Amerika Syarikat. Apakah pandangan Persatuan Industri Komputer dan Multimedia Malaysia PIKOM berhubung kenyataan itu? Pengerusi PIKOM Ganesh Kumar Bangga berpandangan negara harus mengambil pendekatan neutral terhadap isu perang teknologi itu. Penilaian mengenainya harus berdasarkan kelebihan teknologi yang ditawarkan dan tidak memihak kepada mana-mana negara. We have to be quite neutral in choosing the best technologies that can serve the purpose of our consumers, right? And should not choose whichever side, be neutral and choose the best and most advanced technology. Jelas beliau, berdasarkan kajian umum, Huawei telah menandingi syarikat telekomunikasi lain dengan menggunakan jaringan teknologi canggih 5G. Namun, negara perlu menguasai teknologi terbaik demi manfaat pengguna dan negara. Setakat ini, Malaysia menerima pakai teknologi digital terutama 5G sepenuhnya untuk melonjakkan status sejajar industri 4.0. Vimalah Kasturi Virasami, RTM. Thank you.